Ni hari kedua ni nak cak ni sampai kat dia tu ya, insyaAllah. Ni hari kita nak mula cak lah. Nanti kita akan cak lah, start daripada situ sampai ke lagi ni okey. Lepas tu kalau tak macam ni, kalau yang dia nyapu dia tu, adik pohon kan? Yang dia buat Jangan buat. Okey. Kenapa? Enak juga matang ada kerenggut di sini. Kira tak apa ni. Kira tak apa ni kocok. Nak kocok ni tengok sikit masuk. Tiga. Boleh. Tiga minit pertama tu.
lihat tu. Tahu gambar, tahu kabar. Aku saya lihat. Dia penuh. Sudahlah setakat hari ni. Jadi ada tinggal sikit lagi datang. Okey. Jadi naik okeylah, cuma tinggal sikit dah. Untuk siapa nak buat. Okey. Nampak tak sikit lagi datang dah. Sudah pukul 9.20. Daripada start daripada pukul 5.30 tadi.